Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita bertemu lagi Dalam episod berikutnya Di bawah tajuk Berlumba-lumba Melakukan kebaikan Para penonton yang dikasihi Allah SWT Allah SWT Telah merakamkan firmannya Menerusi ayat yang ke-21 Surah Al-Hadid A'udzubillahimina syaitanirrajim Sabiqu ila maghfiratim Mirrabikum Wajannatin arduha Ka'ardissa السماء والأرض أعدت للذين آمنوا ayat yang ke-21 surah al-hadid memberikan gambaran betapa di kalangan hamba-hamba yang beriman sentiasa bersungguh-sungguh melakukan amal kebaikan maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran yang cukup hebat iaitu syurga yang bi bidang luasnya seluas langit dan bumi. Para penonton yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, begitu terbatasnya kehidupan kita di dunia ini. Apabila kita ingin memiliki tempat tinggal, maka tempat tinggal itu dinilai berapakah keluasan sesuai dengan harga pasaran. Bagaimana gambaran begitu luas dan hebatnya kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba yang berlumba-lumba melakukan kebaikan, bukan hanya keluasan kehidupan di dunia tetapi kehidupan di akhirat dikurniakan syurga yang seluas bidang langit dan bumi sungguh kita tidak dapat membayangkan bagaimana limpah kurnia yang begitu besar itu yang kedua Allah Subhanahu wa taala juga telah berfirman menerusi surah Fatir ayat yang ke-32 A'udzubillahi minasyaitonir rajim thumma awrafnal kitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimul linafsihi waminhum muqtasid waminhum sabiqun bil khairati bi idznillah zalika huwal fadlul kabir صدق الله العظيم pada penonton yang budiman menerusi ayat yang ke-32 surah Fatir ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan kepada kita ada tiga peringkat ataupun tiga tahap bagaimana keadaan manusia ini dalam beramal. Yang pertama, ada di kalangan manusia yang telah diberikan panduan kebenaran tetapi dia masih memilih untuk melakukan kezaliman pada dirinya. Dia masih lagi memilih untuk melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan kebaikan. Maka disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala faminhum zalimun linafsih. Ini kedudukan yang paling membinasakan dan kedudukan yang kedua di kalangan hamba-hamba yang melakukan amal dalam kehidupannya maka Allah perjelaskan tahap yang kedua ini waminhum muqtasid iaitu mereka yang melakukan apa jua perbuatan apa jua ibadah dalam kehidupannya maka ada yang melakukan secara bersederhana semata-mata maka tidak begitu bersungguh-sungguh tetapi pada tahap yang ketiga sebaik-baik tahap yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang beriman apabila mereka melakukan sesuatu perkara itu dalam keadaan bersungguh-sungguh mengerjakan amal kebaikan Inilah golongan yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah namun kebaikan yang kita lakukan itu kesungguhannya adalah berdasarkan keizinan dan keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah memberikan kepada kita suatu motivasi dan galakan bagaimana untuk kita mencontohi amal kebaikan kepada dua golongan sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan bahawa tidak ada hasad yang dibenarkan melainkan dua keadaan la hasada il fith fitnatai, tidak ada hasad yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan agama ini melainkan perasaan iri hati itu pada dua keadaan yang pertama disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun malan fasallatuhu ala halakatihi fil haqqi yaitu seorang yang dikurniakan dengan harta maka harta itu dimanfaatkan pada jalan kebaikan maka melihat kepada golongan yang pertama ini berlumba-lumba melakukan kebaikan dengan harta yang dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita boleh rasa iri hati terhadap terhadap amalan mereka dalam keadaan mereka begitu bersungguh-sungguh. Yang kedua, apabila baginda Nabi SAW menjelaskan kepada kita wa rajulun atahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Golongan yang kedua, apabila dikurniakan hikmah kebijaksanaan, diberikan ilmu pengetahuan, mereka memanfaatkan untuk diri mereka bahkan menyampaikan kepada orang lain. Maka dua golongan ini diizinkan dalam agama untuk mempunyai satu perasaan iri hati yang bukan disebut hasad tetapi ghibtah. Hasad itu itu adalah perasaan cemburu melihat suatu nikmat yang dikurniakan lalu bercadang berhasrat untuk menghilangkan nikmat itu itu hasad namun ghibtah yang disebut dalam hadis ini adalah dengan makna ataupun kita fahami dalam bahasa Inggeris disebut sebagai envy bagaimana perasaan cemburu untuk kita melakukan kebaikan sama seperti orang beriman yang berlumba-lumba melakukan kebaikan sebagai solusi kepada tajuk kita mengenai berlumba-lumba melakukan kebaikan yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan ganjaran yang cukup besar ganjaran yang cukup mewah bagi hamba-Nya yang memulangkan kebaikan daripada limpah kurnia Allah Subhanahu taala dalam kehidupan ini untuk belum-belum melakukan kebaikan syurga yang seluas langit dan bumi tidak dapat kita bayangkan bagaimana keluasan itu yang kedua orang yang bersungguh-sungguh melakukan kebaikan akan dikurniakan rahmat dan keampunan dari Allah Subhanahu taala inilah yang paling bernilai dan yang paling diimpikan oleh orang beriman iaitu mendapat keampunan Allah Subhanahu taala disebutkan bahawa apabila seorang lelaki datang bertemu dengan Nabi SAW menyatakan bahawa apakah doa yang paling utama untuk aku minta maka kata Nabi SAW sal rabbak al afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah fa in uqtita faqad aflahta barang siapa yang dikurniakan keampunan barang siapa yang dikurniakan keafiatan inilah orang yang berjaya dunia dan akhirat selamat beramal wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh